Kadar baharu taraf air di Johor yang mula dikuat kuasa semalam dilihat wajar bagi memastikan pembangunan sumber bekalan air memenuhi keperluan air bersih untuk rakyat dan pembangunan pesat negeri itu. Yang pasti ia tidak menjejaskan golongan yang menggunakan bekalan air di bawah paras 25 meter padu kerana kenaikan kadarnya amat minimum. Secara purata, mereka hanya membayar tambahan antara RM5 hingga RM7 sebulan. Hakikatnya, infrastruktur menaik taraf dan memperbaiki sistem bekalan air membabitkan kos yang tinggi. Walaupun kita berada dalam keadaan di mana tarif itu tinggi, tapi oleh kerana permintaan yang begitu besar, kita tak mahu jadi macam negeri-negeri yang mana mereka tidak dapat meluluskan permohonan bekalan air oleh kerana sumber yang tidak mencukupi. Jadi kita nak mengatasi masalah itu. Kadar tarif air baru itu diluluskan Kabinet baru-baru ini mengambil kira perancangan pembangunan kerajaan negeri seperti pertukaran paip-paip baru selain pembinaan paip saluran air mentah yang diperluas ke daerah Muar, Keluang dan Mersing. Dalam rancangan Malaysia ke-11, Johor memohon pertukaran RM660 juta daripada Kerajaan Persekutuan untuk menyedia dan menyalurkan bekalan air bersih kepada penduduk.